Penyelarasan pensyen untuk veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM dijangka dimasukkan dalam belanjawan 2024. Kaedah terbaik sedang diteliti bagi menentukan kadar pensyen tersebut. Ya, ke arah usaha itu, perbincangan dengan pihak terlibat akan diadakan. Peranan yang amat penting, mempunyai tanggungjawab yang amat. Kalau kita buat dan kita prepare sekarang, pre-budget session untuk 2024 punya budget akan kita bincang betul-betul, dan jika diluluskan, if at all diluluskan, will be considered by the government, it will be in 2024's budget. Okay. Saya tak janji apa-apa. I never promise anything. I know that is within, not within my authority to say, not my decision. Okay. I didn't promise anybody, but saya kata dalam parlimen kita akan buat yang terbaik